Tadi awalnya ini paling jual-jual sah. Awalnya. Tapi pakan tinggi. Jerok terungna. Shuu, mio kanta. Kanta biskut ronda nange. Sari tin mino sari tin. Terus yang pinero kia. Itu mungma cene se mungma. Dang mor tak pang ah tan dulu bibal dong omi geman mor pang kal kata kata tak siapa pang pata siapa minyak dari ba asal do ring toko gasam yang mana jungram jerok kari jungram jerok ye samsung tolong ay ye samsung tolong yes yang samsung tolong nuket tolong aja nok samsung tolong minyak dia cak bang sang saya terus naik waktu itu ya onap minyak oke nak sini ah turun turun apa nak nang demo turun nak san gumuk urubi balang urubi san gumuk semsam nak ante yang dia nak tak nak tando semsam ini ante ni nak tak nak tando asal tu ini belum patok nak yok jangan nak tadi tu nak tadi terus cepat betul tadi turun apa nak semsam nak tukan tapi nak tando baju asli nak tadi tu kini meten nala mana usang bosai ni benar bosai oh bosai ni asal tu katmi katmi guest nak asal tu Bukan mungkin tu bini kita iba, nak teh cido. Ikan no, januari mesti ikan no, ram ram sih kanca. Ahol dah ngah teh ter, nago Mars April jadian, 2019 jen terus sih kakro. Yen gop gop wat, iba yen gop gop terus jadi rokok tu cina. Minta biban terus cuci. Mati negel sah orang kata kere, jasa sah negel bolan, jasa negel bolan nago mati orang ba. Habtuan sih asalamu habtu. Tip top. Oh. Nanti video cai mu tengah tengah temu tengah cuma. Ayah caci tu nempat ni mu. Oh. Jadi sebenarnya tak atung rasa seperti bet bet terong ne. Bet bet tu tengah tengah mu tengah cuma tengah ciba. Oh, nak serang siapa kanang? Nuket terong ah. Jat nem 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 nukan cak. Jat nem nem nukan cak. Asal tu phone kamera agak suca. Lens bercok cak. Itu hai. Wilep opis kuat harga nak berikan berikan konten. Mui atau nak sebelum ni? Ong yen wilep opis mahu kuat harga nak. Wilep opis kuat kuat harga kuat kuat harga nak orang. Alah apa ni ni meter tengah. Mau marin kan ni? Mau marin kuat. Hui cint mau marin nonga. Cui sering nak nak ni. Cui sering nak nak. Sering nak nak nak. Ini semsang bangla desa cokar takrong. Hai cido wati bisa macam cido ion. Hai eh. Koi lah. Lut kagarong ion hai cok. Mitra wah saya rokno bersih. Wah capci rokno saya rokno. Cang bah polis tak, ay satu petir aku nak tuk tak kerok no habis jadi hand ten. Rokom baju, cikin hai bah koyla bah pang asal aje. Nana rokom. Mordo pang asal aje, ay background kami sangat cunuket na. Background kami sangat cunuket na ne. Video pada kena iba. Lebih pelang kan ni kan mendal dia mandi di bang ah. Iba ni sana iba talking ah. No background background kamera cumi cepat kena. Kau na iba mandi orang lebih pelang kan ni kan mendal dia mandi bang ah tak play. Ia foto video kau talking ah. Ia susul kau. Longen video kena pasang ah. Cang video kau kerok. Cang video kau kerok.
Ah,